Adakah anda pernah percaya bahawa untuk menjadi jutawan anda perlukan nasib? Jika ya, izinkan saya kongsikan satu rahsia yang mungkin kedengaran pelik. Nasib sebenarnya tidak penting. Bukan pasaran, bukan kerajaan, bukan keluarga dan bukan juga keadaan ekonomi yang akan menentukan sama ada anda akan mencapai sejuta pertama anda. Ia semua bergantung kepada anda. Ya, sentiasa bergantung kepada anda. Dan jika anda belum mencapainya, itu bermaksud ada sesuatu dalam diri anda yang perlu berubah. Mahu tahu apakah itu? Dulu saya percaya sesetengah orang memang bertuah, seolah-olah ada kuasa gaib yang menentukan siapa yang akan berjaya dan siapa yang tidak. Tapi sekarang saya tahu dengan penuh keyakinan bahawa itu hanyalah pembohongan besar yang sering diulang untuk membuat kita menerima kegagalan. Ia bukanlah nasib yang mengubah hidup saya ketika saya dibebani hutang, sakit dan tertekan. Ia adalah satu keputusan. Keputusan yang jelas dan tegas dibuat ketika saya sedang dalam kesakitan dan keputusasaan apabila saya sedar bahawa tiada siapa akan datang menyelamatkan saya. Berapa kali anda telah tangguhkan impian hanya kerana anda rasa belum tiba masanya? Berapa kali anda sembunyikan diri di sebalik alasan bahawa anda perlukan sedikit nasib? Saya masih ingat ketika saya tidak mempunyai wang pun untuk mengisi minyak kereta. Saya biasa meminjam kira-kira RM10 -kira hanya untuk mengisi beberapa liter petrol. Hidup saya sungguh sengsara, tiada harapan dan saya benar-benar percaya bahawa dunia ini tidak adil. Sehinggalah seorang lelaki melihat saya dan berkata, "Bob, Kenapa kamu tidak ubah hasil hidup kamu? Itu tidak pernah terlintas dalam fikiran saya. Saya selalu fikir hidup ini adalah sesuatu yang berlaku kepada saya, bukan sesuatu yang saya boleh bentuk. Tetapi kata-katanya menyalakan satu percikan dalam diri saya, cahaya kecil di tengah kegelapan. Saya tidak tahu bagaimana, tetapi saya buat keputusan untuk berubah. Dan keputusan itu, bukannya nasib yang membawa arah baru dalam hidup saya. Saya mula belajar, mencabar diri sendiri dan meninggalkan zon selesa saya setiap hari. Saya tidak lagi menunggu keadaan menjadi lebih baik, saya buat ia jadi lebih baik. Andrew Carnegie, lelaki terkaya pada zamannya, pernah berkata bahawa kuasa terbesar yang manusia miliki ialah kuasa membuat keputusan. Dan beliau betul. Bila anda buat keputusan yang sebenar, seluruh alam semesta akan mula membuka jalan untuk anda. Tapi saya tidak maksudkan keputusan yang separuh hati dan penuh keraguan. Saya maksudkan keputusan yang membara dalam jiwa anda, yang membakar semua pilihan lain. Mungkin sekarang anda mula rasa tidak selesa. Mungkin anda teringat peluang-peluang yang anda lepaskan kerana anda takut untuk buat keputusan. Itu bagus. Kerana ketidakselesaan itu adalah petanda pertama bahawa anda bersedia untuk berubah. Tidak mengapa jika sekarang anda tidak ada wang. Tidak mengapa jika anda tiada sokongan. Saya pun dulu begitu. Saya hanyalah seorang tukang cuci. Tetapi saya ada satu perkara yang jelas, saya telah membuat keputusan untuk menjadi kaya. Bayangkan jika dulu anda telah benar-benar komited -benar terhadap impian anda. Di manakah anda sekarang? Dengan siapa? Apa yang telah anda capai? Biarkan semua soalan ini membakar dalam diri anda. Biarkan kesakitan bagaimana kalau menjadi bahan api untuk keputusan baru anda. Kerana ia sangat mudah, anda boleh terus menunggu nasib atau anda boleh pilih untuk cipta nasib anda sendiri mulai hari ini. Apabila anda benar-benar buat keputusan, anda tidak lagi tanya, "Bolehkah saya berjaya?" Sebaliknya anda mula tanya, "Bagaimana saya boleh berjaya?" Dan jalan akan muncul. Jika anda rasa anda sudah bersedia, inilah cabaran saya, hari ini juga, sekarang, tetapkan satu matlamat kewangan. Mungkin untuk mendapat sepuluh ribu, seratus ribu atau sejuta ringgit. Tidak penting nilainya. Pilih satu matlamat yang menyentuh hati anda, yang buat mata anda bersinar dan kaki anda menggigil. Dan komited untuk 30 hari. 30 hari penuh fokus. Tiada alasan. Tiada bila ada masa. Komitmen sepenuhnya. Dan pada akhir 30 hari itu, saya janji anda tidak akan jadi orang yang sama lagi. Kerana keputusan sebenar akan mengubah diri anda serta-merta. Anda tidak perlukan nasib. Anda tidak pernah perlukan. Apa yang anda perlukan ialah keputusan. Anda boleh bekerja sekuat tenaga dari pagi hingga malam beri yang terbaik setiap hari dan masih rasa seperti anda terperangkap di tempat yang sama. Anda tahu kenapa? Kerana kerja keras semata-mata tidak akan mengubah hidup anda. Yang akan mengubahnya ialah paradigma anda, corak yang tertanam dalam minda anda, jauh di bawah sedar, yang anda sendiri tidak sedar. Paradigma itu ialah gabungan kepercayaan dan tabiat tidak kelihatan yang menentukan setiap keputusan yang anda buat, Setiap tindakan yang anda ambil dan akhirnya setiap hasil yang anda peroleh. Saya hidup dalam penjara ini dulu. Saya berusaha bersungguh-sungguh, bekerja tanpa henti sehingga pulang ke rumah dalam keadaan letih teramat. Saya fikir saya sudah cukup berusaha. Tapi hasilnya tetap sama. Saya sangka saya perlu berusaha lebih lagi, tambah jam bekerja, berkorban lebih banyak. Pernahkah anda rasa begitu? seperti anda berlari di tempat yang sama. Seperti anda berada di atas treadmill, berpeluh dan letih, tapi tidak semakin hampir dengan apa yang anda benar-benar mahukan. Sehinggalah pada suatu hari, saya sedar satu perkara penting, apa yang perlu diubah bukanlah jumlah usaha yang saya lakukan, tetapi arah tuju usaha itu. Saya perlu memprogram semula minda saya. Dan dari saat skim, segala-galanya mula berubah. Perubahan besar pertama dalam hidup saya bermula daripada satu idea yang sangat ringkas, perubahan sebenar datang dari dalam diri, bukan dari luar. Jika saya inginkan satu realiti yang baru, saya perlu membina paradigma yang baru. Mungkin sekarang anda tertanya-tanya, Bob, macam mana saya nak buat tu? Jawapannya ialah, ulang semula secara sedar idea-idea baru yang disertai dengan emosi yang berkaitan. Ia bukan tentang baca buku sekali dan tunggu hidup berubah. Ia tentang belajar, menyerap, merasai dan ulang semula, berulang-ulang kali. Apabila Mi mula bekerja dengan kami, dia langsung tiada pengalaman dalam dunia perniagaan. Dia hanyalah seorang pengasuh muda. Tetapi dia ada sesuatu yang kebanyakan orang tiada, kesediaan untuk belajar dan keinginan untuk mengubah cara fikirnya. Hari ini, dia adalah salah seorang individu paling penting dalam organisasi global kami. Kerana dia faham satu perkara, rahsia kejayaan bukanlah bekerja lebih keras, tetapi bekerja dengan cara yang berbeza dari dalam keluar. Sains juga menyokong perkara ini. Kajian menunjukkan bahawa lebih 95% daripada tindakan harian kita berlaku secara automatik tanpa kita sedari. 95%. Ini bermaksud jika paradigma dalam fikiran anda dipenuhi ketakutan, kekurangan atau kepuasan dengan tahap sederhana, maka tak kira berapa kuat anda cuba, anda akan tetap kembali kepada corak yang sama. Adakah anda benar-benar mahu mengubah hidup anda? Maka anda perlu ubah paradigma anda. Anda perlu membina satu identiti mental yang baharu. Anda perlu melihat diri anda sebagai individu yang telah pun mencapai semua yang anda impikan. Ia bukan tentang buat dulu untuk jadi tetapi jadi dulu untuk mampu buat. Saya masih ingat dengan jelas satu detik dalam hidup saya di mana semuanya jadi terang. Saya sedang membersihkan sebuah pejabat kosong pada lewat malam. Saya berhenti sekejap, bersandar pada kaunter dan berfikir, kalau aku terus melihat diri aku sebagai tukang cuci, aku akan jadi tukang cuci sepanjang hayat. Pada malam itu, saya buat keputusan bahawa dari saat itu saya akan melihat diri saya sebagai seorang usahawan berjaya. Saya bayangkan diri saya menandatangani kontrak besar, menghadiri mesyuarat penting dan mengembara ke seluruh dunia. Pada masa itu, semua itu langsung tidak berkaitan dengan realiti saya. Tetapi saya komited untuk berfikir, merasa dan bertindak seolah-olah ia sudah pun benar. Dan apa yang berlaku? Peluang mula muncul. Orang mula melihat saya secara berbeza. Saya sendiri mula bertindak secara berbeza dan hasilnya ia berubah berubah sepenuhnya sebab itu saya tanya anda bagaimana anda melihat diri sendiri apakah cerita yang anda ulang dalam fikiran anda setiap hari adakah anda melihat diri anda sebagai seseorang yang hanya bertahan untuk hidup atau seseorang yang memang dilahirkan untuk berjaya jika anda benar-benar ingin ubah hidup anda saya cabar anda selama 30 hari akan datang, setiap hari bayangkan diri anda sebagai orang yang telah pun mencapai semua impian anda. Bayangkan dengan perincian penuh. Rasa emosi kejayaan itu. Bertindak seperti mana orang itu akan bertindak. Jawab seperti mana dia akan jawab. Dan yang paling penting, percaya walaupun segala yang ada di sekeliling cuba membuat anda rasa sebaliknya. Kerana apa yang anda kekalkan secara konsisten dalam fikiran anda, skim yang anda tarik ke dalam hidup anda. Dan apa yang anda tak ubah dalam diri, tak akan berubah di luar. Paradigma anda yang sedia ada adalah satu-satunya halangan sebenar antara anda dan satu juta ringgit Malaysia pertama anda, yang bersamaan kira-kira 14 juta dinar Algeria, ditulis sepenuhnya dalam bentuk perkataan. Dan berita baiknya, anda ada kuasa sekarang juga untuk menulis semula kisah hidup anda. Bukan esok. Bukan bila keadaan jadi sempurna. Tapi sekarang. Semuanya bermula dengan satu keputusan. Keputusan dari dalam. Adakah anda sudah bersedia? Saya belajar dengan cara yang paling sukar bahawa cuba lakukan semua seorang diri adalah antara kesilapan terbesar dalam perjalanan menuju kejayaan. Saya pernah mencubanya. Bertahun-tahun saya tanggung semua beban, percaya bahawa berdikari itu bermaksud tidak perlukan sesiapa. Dan apa yang saya dapat? Kemajuan yang perlahan, menyakitkan dan sunyi. Hakikatnya, tiada siapa yang sampai ke puncak seorang diri. Setiap individu yang mencapai kejayaan besar ada seseorang yang membimbing mereka, seseorang yang telah pun lalui jalan itu, seseorang yang boleh tunjukkan mana selamat untuk melangkah dan mana yang perlu dielakkan. Apabila saya akhirnya faham perkara itu, hidup saya berubah. Saya jumpa mentor, orang-orang yang lebih bijak daripada saya, yang dapat melihat apa yang saya tak nampak lagi. Salah seorang daripada mereka ialah Val Van der Waal. Dia ajar saya sesuatu yang sangat mudah tetapi sangat berkuasa, yang mengubah cara saya berfikir sepenuhnya. Bob, sistem kepercayaan kamu salah. Kamu perlu belajar ulang dan serap cara pandang dunia yang baharu dan skim yang saya buat. Saya tenggelam dalam buku, seminar dan perbualan bersama orang-orang yang bijak. Antara yang pertama saya pelajari secara mendalam ialah Napoleon Hill. Saya baca buku Astrix Think and Grow Rich Astrix setiap hari, seolah-olah ia doa harian saya. Dan saya bukan sekadar membaca, saya mengkaji, mengulang, merenung dan mengaplikasikan. Baris demi baris, seolah-olah saya sedang program semula otak saya. Dan skim yang saya buat. Dan skim yang mengubah hidup saya sepenuhnya. Saya lihat ramai orang pada hari ini, mungkin juga anda yang sedang mendengar saya sekarang, mahu mengubah hidup mereka, mahu memperoleh lebih banyak wang, mencapai kejayaan yang lebih besar, namun mereka menolak idea untuk belajar daripada mereka yang telah pun berjaya. Mereka fikir mereka boleh lakukannya sendiri bahawa mereka sudah tahu segalanya. Tetapi izinkan saya beritahu anda sesuatu, rasa bangga itu adalah satu perangkap. Ia adalah ego anda yang sedang menghancurkan impian anda. Bila anda melihat tokoh-tokoh seperti Kobe Bryant, Oprah Winfrey, Elon Musk, apa persamaan mereka? Mereka semua ada mentor. Guru. Mereka mencari yang terbaik untuk belajar. Mereka tidak cuba cipta semula roda. Mereka tunduk pada kebijaksanaan mereka yang telah membina sesuatu yang hebat. Dan sebab itu mereka mencapai kejayaan dengan lebih pantas. Saya masih ingat suatu masa dalam hidup saya di mana saya benar-benar hilang arah. Saya sudah mula memperoleh wang, tapi saya rasa tak tentu arah, serabut, tiada hara tuju. Masa itu, Fal pandang saya dan kata, Bob, awak perlukan satu sistem. Awak perlukan disiplin. Awak perlukan pengulangan. Jika saya tak dengar nasihat itu, jika saya fikir saya sudah tahu cukup, saya akan kekal terhenti. Mungkin juga saya akan berpatah balik. Sains menunjukkan bahawa pendedahan yang berterusan kepada corak pemikiran baru, terutamanya melalui bimbingan dan pengulangan, mencipta sambungan saraf yang baru dalam otak. Dengan kata lain, anda secara literal akan menjadi seorang insan yang baru apabila anda belajar daripada mereka yang telah melalui jalan itu. Tetapi untuk sampai ke tahap itu, anda perlukan kerendahan hati. Anda perlukan keberanian untuk mengaku, saya masih banyak perlu belajar. Jika hari ini anda rasa seperti berjalan di tempat yang sama, walaupun anda berusaha keras tapi tetap tidak ke mana-mana, mungkin masalahnya bukan usaha anda. Mungkin ia adalah hala tuju. Mungkin apa yang anda perlukan hanyalah suara seorang mentor di telinga anda, seseorang yang menarik anda kembali ke landasan bila anda tersasar, seseorang yang mengingatkan anda tentang potensi anda apabila anda terlupa. Saya boleh jamin kepada anda, perubahan paling besar yang berlaku dalam hidup saya bermula dengan satu nasihat, satu kata, satu panduan daripada seseorang yang ketika itu lebih tahu daripada saya dan perubahan itu tidak berlaku secara ajaib dalam semalam ia berlaku melalui pengulangan yang senyap konsisten dan berdisiplin terhadap tabiat baru pemikiran baru dan perasaan baru kalau anda benar-benar mahu mengubah hidup anda ini jemputan saya carilah seorang mentor seseorang yang sudah pun mencapai apa yang anda impikan seseorang yang anda hormati sepenuh hati dan yang lebih penting lagi Bersedia untuk diajar. Bukakan minda anda. Belajar apa yang dia ajar. Ulangi. Amalkan. Walaupun ia membosankan. Walaupun nampak seperti tidak berhasil. Kerana dalam proses yang tidak kelihatan skim perubahan sebenar berlaku. Ingatlah, anda boleh pilih untuk belajar melalui kebijaksanaan orang lain atau melalui kesakitan akibat mencuba dan gagal. Salah satu jalan jauh lebih cepat dan jauh kurang menyakitkan. Pilihan ada di tangan anda. Kejayaan telah pun meninggalkan jejak untuk anda ikuti. Soalnya, adakah anda sanggup mengikutinya? Anda adalah seumpama magnet, sama ada anda sedar atau tidak. Segala yang hadir dalam hidup anda hari ini telah anda tarik melalui frekuensi yang anda pancarkan setiap hari, walaupun secara tidak sedar. Saya belajar perkara ini semasa saya hidup dalam hutang, dalam rasa tidak puas hati dan dalam kekecewaan. Saya sentiasa memikirkan tentang kemiskinan. Saya bercakap tentang kemiskinan. Saya merasai kemiskinan itu dalam seluruh diri saya. Dan apa hasilnya? Lebih banyak kemiskinan. Lebih banyak bel. Lebih banyak rasa tak berdaya. Seolah-olah saya terperangkap dalam satu kitaran yang saya sendiri cipta dan perkuatkan setiap hari. Saya lihat perkara ini berlaku kepada ramai orang. Mungkin ia sedang berlaku kepada anda sekarang. Anda mahukan kemakmuran, tetapi anda sentiasa bercakap tentang kesusahan. Anda mahukan kekayaan, tetapi setiap pagi anda bangun dengan rasa takut. Anda mahukan kejayaan, tetapi anda hanya nampak kegagalan di depan mata. Kebenaran yang besar ialah alam semesta tidak bertindak balas terhadap apa yang anda kata anda mahu, ia bertindak balas terhadap apa yang anda pancarkan. Perubahan dalam hidup saya bermula apabila saya sedar bahawa saya perlu ubah medan magnet dalaman saya. Saya perlu berfikir seperti seorang pemenang. Saya perlu merasai seolah-olah kemenangan sudah milik saya. Saya perlu bertindak seolah-olah kejayaan itu pasti terjadi. Tak kira apa yang mata saya nampak waktu itu, perubahan tidak bermula dari luar. Ia bermula dari dalam. Suatu masa dahulu, ketika saya hampir tidak memiliki apa-apa, saya ambil keputusan untuk bayangkan diri saya menandatangani satu kontrak besar, sesuatu yang pada masa itu nampak mustahil. Setiap hari, saya pejam mata dan bayangkan detik itu. Saya rasakan emosi, kegembiraan, kesyukuran seolah-olah ia sudah benar-benar terjadi. Bukan mudah. Akal logik saya menjerit mengatakan itu kerja gila. Tapi saya tetap teruskan. Dan tak lama selepas itu, satu peluang muncul entah dari mana dan ia menjadi kontrak terbesar yang pernah saya tandatangani. Perkara itu mengubah seluruh haluan hidup saya. Hari ini Sains membuktikan apa yang telah diajar oleh kebijaksanaan lama sejak dahulu kala, otak kita menapis realiti mengikut kepercayaan terdalam kita. Anda hanya nampak apa yang anda percaya mungkin berlaku. Kalau anda percaya kepada kekurangan, minda anda akan abaikan peluang-peluang untuk mencapai kelimpahan walaupun ia ada betul-betul di hadapan anda. Jika anda percaya bahawa anda tidak mampu, Minda anda akan secara automatik menapis segala bukti kejayaan dan sebaliknya menguatkan perasaan kegagalan dalam diri. Sekarang lihat sekeliling anda. Setiap objek, setiap situasi, setiap individu dalam hidup anda, semuanya hadir kerana frekuensi yang anda telah pancarkan. Jika anda tidak suka dengan apa yang anda lihat, itu sebenarnya satu rahmat kerana ia bermakna anda juga memiliki kuasa untuk mengubahnya. Anda hanya perlu menukar frekuensi anda. Tetapi awas, menukar frekuensi bukan sekadar berfikir secara positif. Tidak guna mengucapkan kata-kata indah pada waktu pagi tetapi menghabiskan sepanjang hari dalam ketakutan, keraguan dan kebimbangan. Menukar frekuensi ialah satu perubahan dalaman yang mendalam. Ia adalah pemprograman semula terhadap apa yang anda rasa satu penulisan semula terhadap kepercayaan anda tentang apa yang mungkin berlaku untuk diri anda. Saya ingin mencabar anda. Dalam tempoh tujuh hari akan datang, awasi fikiran anda seolah-olah anda sedang melindungi harta paling berharga dalam hidup anda. Dan setiap kali muncul fikiran yang penuh ketakutan, keraguan atau had, kerana ia pasti akan muncul, gantikan segera dengan fikiran tentang rezeki yang menimpah, kebolehan diri, dan keyakinan penuh terhadap kejayaan anda. Apabila anda menukar frekuensi anda, titik tarikan anda juga berubah. Dan apabila apa yang anda tarik berubah, realiti hidup anda juga akan berubah. Ini bukan teori semata-mata. Ini adalah hukum alam, sama benar seperti grafiti. Ingatlah, anda sudah pun merupakan magnet yang kuat. Soalannya ialah, Apakah yang anda ingin mula tarik ke dalam hidup anda bermula hari ini? Pilihlah dengan bijaksana kerana alam semesta sentiasa mendengar. Ia akan memberikan anda tepat seperti apa yang anda minta, bukan melalui kata-kata, tetapi melalui tenaga yang anda pancarkan dari setiap degupan jantung anda. Anda tidak perlukan nasib untuk membina masa depan yang anda impikan. Anda perlukan keputusan. Anda perlu memecahkan corak lama dalam diri anda. Anda perlu sentiasa belajar daripada mereka yang sudah sampai ke tempat yang anda ingin tuju. Dan yang paling penting, anda perlu menyelaraskan tenaga anda dengan apa yang anda mahu tarik ke dalam hidup. Skim yang mengubah kehidupan biasa menjadi kehidupan yang luar biasa. Dan jika anda ingin terus berkembang, jangan lepaskan peluang untuk menonton video seterusnya yang sedang terpapar di skrin anda sekarang. Di sana, kita akan naik satu tangga lagi dalam perjalanan kebijaksanaan anda, supaya anda menjadi satu peratus lebih baik daripada diri anda hari ini. Percayalah, setiap langkah yang anda ambil, walaupun kecil, sedang membentuk masa depan baru anda. Terima kasih kerana bersama saya di sini hari ini. Saya tunggu anda dalam video yang seterusnya.